Hoi, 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 hoi. Okey ni. Hai, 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 hai. Nak hujan. Kena lari. Chop, chop. Petang semua. Macam nak hujannya. Aduh, masa yang tak bagus untuk buat vlog. Aduh, sakit. Petang semua. So, hari ni hari Jumaat. Patutnya aku buat vlog pagi kan. Tapi memandangkan hari ni aku ada sedikit pemalasan. So pagi tu aku tak buat. Pagi ni So hari ni nak buat apa? Korang ada nampak Instagram aku? Aku ada post gambar minyak hitam. So hari ni aku nak pergi hantar motor aku servis. Sekarang dia dah mileage minyak lah 3,300 sakitnya. 3,300 km. Maknanya kena tukar minyak. Woi. So minyak aku dah beli. Aku kali ni guna minyak lain sikit. Aku guna minyak Yamaha Loop. Dulu aku ingat nama dia Yamaha Loop, tapi bila baca balik kan, dia Yamaha Loop. Bukan Yamaha Loop bro, Yamaha Loop RS4 GP, yang ada gambar Rossi tu kan. Okay lah, nampak macam minyak special je. So aku beli lah. So nanti aku akan pergi kat kedai yang aku servis tu, dan aku akan suruh dia tukar minyak. Ui, sakit. Oh, satu lagi aku kena beli chain punya loop lah. Oh, cerah. Yes. Belah sini dia hujan kot. Ui, best. Ui, sakit. Aku kena pergi bank. Duit tak ada lah, kena cucuk duit. Ni semua dasar tak nak bagi signal. Cuba korang bagi signal. Aku tahu korang nak pergi kanan ke kiri. Wah, terang. Yeay. Okay, aku nak pergi cucuk duit kejap. Ni apa ni? Bank apa ni? Sini ada kan? Tak silap aku ada Maybank kan ni? Tak, RHB Maybank. Susah gila kalau pakai kelop. Ni aku beli kelop lain yang sesuai untuk penggunaan harian. Oi, okey. Berbalik kita. Aku harap cukup memory lah. Aku rasa memory card tak cukup ni space. 64 gig ni banyak. Berbalik kita menghala ke bengkel untuk servis motor. NMAX. Tu skuter yang aku minat lah. Yang kalau ada duit mungkin akan beli lah. Kembali kita ke jalan. Hoi. Motor. Okey, menghala ke. Ya Allah, gelapnya sana. Sesuatu petanda yang tak baik. Gelap. Hui. Ni jalan paling cepat. Woi, gelapnya sana. Hujan babe, jangan hujan. Oh, merah. On high beam. Jalan-jalan macam ni memang kau kena on high beam. Kalau tak, situ trailer ni besar pula. Hoi. Tidak. Tak nak kalah. Bas tu pun satu. Mengapa? Jadi satu jalan ni. Potong. Inilah dia construction. Disebabkan korang jam. Potong. Lepas. Wah, sana hujan weh. Macam mana ni? Aku rasa beg aku dah tak waterproof lah. Dah bocor banyak tau. Ada lubang kan. Inilah beli black bag ciplak kan, made in China. So bag ni yang pakai ni bukan original. So dia memang tak tahan. Yang Kumine tu yang aku pakai, yang bag kecil tu tahan tu. Yang ni Taichi ni made in China punya, memang tak tahan lah. So kalau korang ada duit lebih, baik beli yang original, tahan lama sikit. Dia beli yang kopi kan. Lori besar, trailer, shit. Ni nak pergi mana ni? Kanan kiri, kau bagi sini ke tak? Aku takut babe, belakang lori ni. Itulah tengok, grandmother you. Cepat masuk. Boleh break lagi. Hui. Okay, kita ambil tengah. Aku dah rasa air. Tidak. Ni sesuatu yang tak baik. Bila kau dah rasa air, maknanya akan bahaya ni. Kena bawa slow. Kena dengar air. Tidak. Tak boleh ni. Shito. Shit. Tidak. Hujan. Tak lepas lah.
Oh, lebat lah tu. Dah ada confirm hujan ni. Alasnya tak guna teh. Tiba-tiba hujan. So manakan tak boleh buat apa-apa. So aku akan off dulu. Nanti sambung balik. Tak boleh lepas ni. Kalau kena air recorder aku mati babe. So dah sampai. Ini minyak yang aku guna. Okay. So dah habis servis. So kita akan rasa macam mana minyak yang baru ni. Okay, jom gerak kita. Okay, dah habis servis dan hari ni hujan. Timing hujan dia bagus lah. So apa aku rasa? Enjin aku ringan sikit. Mungkin placebo effect kot. Aku pun tak tahu je. Tapi apa yang aku boleh rasa, aku punya enjin ringan sikit. And gear aku smooth. Mungkin aku tak kuat kot. Oh, okay. Okay. Gear aku rasa smooth sikit. Yalah, rasa ringan sikit. Hai, tak ada signal ke? Apa kata kau bagi signal? Aku dah lah guna visor gelap, tak nampak babe. Okay, gear aku rasa macam tak sekeras si Colin punya minyak. Engine rasa ringan sikit. Mungkin sebabkan dia minyak baru, so dia ringan kot. Aku akan test lah aku punya speed, top speed dan lain-lain 2-3 hari lagi. Lepas minyak tu dah sebati dengan hujan lah, sebati dengan enjin kan. Lepas tu baru kita boleh rasa. So aku rasa itu je lah untuk hari ni. Sebab kamera depan ni dia akan mati. Akan matilah. Space dah tak cukup. So aku akan menamatkan vlog kali ni dekat sini. So guys, tu je untuk hari ni. Macam biasa, comment, like and subscribe. Bye. Hujan. Hujan, hujan KL aku tak suka dia punya trafik. Trafik dia macam tak boleh pakai. Lepas tu banyak kereta. Oh betul lah. Aku punya gear shifting rasa lagi, dia rasa lain sikit. Oh, KL di malam hari. Oh, sekarang ni aku tak boleh bagi review sebab aku takut dia placebo effect. Dia otak kau yang cakap dia bagus, tapi benda tu sebenarnya macam biasa je. Dia tak boleh menjustifikan adakah benda tu okey atau tidak. Sebab dalam kau pemikiran kau benda tu baru, so kau expect benda tu rasa bagus. So aku tak akan cakap apa-apa lagi lah. Sebab aku rasa itulah, aku rasa banyak aku rasa ni. Ayat aku rasa. Kenapa?
kena tukar ayat lain lah. Aku punya perkataan begitu terhad. Aku terpaksa bertukar pada ayat lain. Merah. Ui, sakitnya. Apa tu? Terowong weh. Polis. Macam dia ringan sikit lah. Tak berani cakap sebab takut placebo effect. Golap. Tak nampak dan. Inilah guna weather gelap. Bawa masa trafik ni beringat lah ya. Mobile crane. Ni berapa tan ni? Belakang ni macam tak sabar. Tak lari ke mana? Jam babe. Nak lari ke mana? Kita berak ni consider bagus lah ni. Oi. Lepas ni mesti susah gila aku nak asingkan voice dengan ni. Sebab tadi aku tak horn. Bang, cepat sikit bang. Nak hujan bang. Saya tak ada baju hujan bang. Aduh bang, jangan macam ni bang. Oi. Lori besar weh. Aku takut lori besar ni. Weh, penat tu. Bawa motor masa jam, campur hujan. Wah, hebat. Sorry lah, sakit mata. Tapi nak macam mana kan, aku nak selamat lah. Aku lebih suka sakitkan mata korang daripada korang langgar aku. Apa kata korang jangan nyempit? Oi bro, come on. Aku ikut Brother Dynamic. Wah, almost. What the hell? Ni aku rasa macam nak bawa motor tak berhati perut dah. Hoi. Mengapa kau buat ini?